10:30 sampai 12:45 tadi. So memang arahan yang ditetapkan oleh KPM, 10 minit terakhir kandidat tak boleh keluar, 10 minit terakhir calon tak boleh keluar. So adalah satu calon ni A139, saya tak sebut pusat mana, saya tak nak cakap dia bangsa apa, tapi dia lelaki. So dia tertidur, dia tak jawab pun soalan English paper 2, okay. Dia tak jawab pun soalan. So saya dah banyak kali ketuk meja dia, okay, with mana, okay. Saya bukannya ketuk boom boom, tak ada. Saya ketuk, okay, excuse me, bangun, jawab soalan in the proper way saya boleh jadi, okay. So pada pukul 12:40, so lagi 5 minit nak habis paper ni, dia terjaga. Dia terjaga, dia ambil semua pen and pencil dia. Dia bangun, dia tak cakap apa-apa, dia tunjuk pintu je nak keluar. Okay? So, apa yang saya cakap, minta maaf, memang tak boleh keluar sekarang, 10 minit terakhir tak boleh keluar. So, apa dia reply? Okay, untuk hari ini dah 2 jam lebih saya berdiri. Okay, sejam lebih pagi tu saya berdiri, dengan makannya pun tidak lagi. Okay, 12:45, you just imagine, kita dah penat. Apa yang dia reply kepada saya? Dia cakap, okay, I'm sorry, tapi ni apa yang dia cakap dekat saya? What the fuck shit? Direct into my face. Adab. Adab kat mana? You baru calon SPM tau. You belum lagi lepas or you belum lagi lulus. Okay? We did everything for you. Pengawas SPM, we did everything for you. We even tak makan pun jaga SPM. Berdiri lama-lama, kita tak sempat. Kita datang awal ke pusat. Thank you. Direct into my face. What the fuck shit? Direct into my face. 2 jam lebih saya berdiri. Tolong awak. Pen awak jatuh. Pensel awak jatuh. Saya minta awak duduk. Saya yang angkatkan. Apa you buat? Direct into my face. So tak apa. Thank you so much. A139. Saya takkan lupa hari ni. Thank you. But it's okay. I dah jumpa dah pun. Cure for my sadness. Tapi honestly lah, I harap you boleh survive kat luar sana. Nanti.